Hello guys, welcome back again. Aji tu mula baca, aku mula maki loko kau di kon bala request aje. Tu maki login kau, aku baca kau login kau juga. Tu aji tu sam tu dah maki biasa tu. So kau pun najai na itu lah. Aji tu mandi jen kau, aku next day mula tu dollar loko kau. Jo aji tu tu family ikik kau lah. Jadi tu jalo short bar break pun kau di ya jangan sini. चलो तो शुरू करो दे कुछ नहीं है So nice. Moi, je suis bien, je suis pas allé du nain. Kau tak kalau, kau boleh. Wow, bahala, belum boleh bisa tu dia. Understand? Skip nunggu kita last tak sedih dia, please. Just a thing now. Tu dah kasih dia madu. Rit. So susu nak. So susu nak. Ha. Macam tu, cuma lagi from brand lah. Jadi, kena ada cuma sisi ni pun juga. Thank you.
다들 다 있다. 그 세대로 잘 넣어. 네. 엄마 진짜 다 보여줍니다. 롱빈 그냥 롱빈. 그래서 쓴다. 하모. 그냥. 이제 알기 배웠다. 그래 빛이 봐오나? 있어. 중요한가? 그게 중요. 봐라, 아빠 스페셜이야. 와우. 바르도 튀긴 적어서 안 짜다. 오빠는 나 면도 난 거야 되나? 라디디 먹고 만나 우리 라디라도 퀄리티 파는 다 개도 와 인디 브라브네스 모닝 세 뭐나 어디야? 아직도 멋져게 택하시네. 아직도 어이 가보자니 아직도 모두 이쪽 거 어디 아로다 아직도 마지막 있는 거고 네 땡큐
어떤 걸 주죠? 나가자. 아시가라잡니 뜨거운 뜨거운 당시다. Please don't forget to like and share them. Hello viewers. I just got into the group. What is it? Support Kwanishna. Thank you. Next video, they look over.